Okey, nampak skrin saya. Alright, kita kita berada di pengakhiran topik matrix. Kita dah go through satu contoh 29 minggu lepas, macam mana nak mengaplikasikan matrix on sum. Alright. Kita ada satu lagi contoh kita nak go through yang ini. Kemudian kita ada latihan. Latihan ada berapa soalan? Ada 5 soalan kot. Alright. Lepas tu kita habis topik matrik. Kita akan masuk topik baru. Insurance. Okay. Kita tengok contoh 30. Contoh yang terakhir untuk topik matrik. Alright. Syarikat komunikasi era baru menghasilkan dua model kamera K dan L. Okay, ada K, ada L. Ini dua model kamera lah. Alright. Setiap kamera yang dihasilkan perlu melalui dua bahagian, iaitu bahagian pemasangan. Nah, okay, ini pemasangan sini. Dan bahagian pembungkusan. Ha, jadi kamera K dia akan pergi proses pemasangan kemudian pembungkusan. L pun macam tu juga. Dia pergi pemasangan dulu kemudian pergi pembungkusan sebelum dia shipment kepada dealer sebagainya. Okey, jadual di atas menunjukkan masa pemasangan dan pembungkusan bagi setiap jenis kamera. Okey. Jadi pemasangan 10 minit untuk kamera K, kamera L pun 10 minit juga. Pembungkusan untuk kamera K 5 minit tetapi kamera L 9 minit. Alright. Diberi bahawa bahagian pemasangan beroperasi selama 12 jam. Okey. Bahagian pemasangan beroperasi selama 12 jam. 12 jam. Tetapi satu kamera memerlukan 10 minit. Tapi dia beroperasi selama 12 jam sehari. Dan bahagian pembungkusan pula beroperasi 9 jam sehari. 9 jam saja sehari. Soalan dia, hitung bilangan kamera K dan L yang boleh dihasilkan dalam sehari. Okey, dengan menggunakan kaedah matrix. Okey, dalam gunakan kaedah matrix. Okey, boleh faham tak soalan ni? Cuba baca betul-betul. Okey tak? Kita letak B lagi. Kiranya 10 minit tu masa untuk apa? 10 minit kamera 10 minit kamera K, 10 minit kamera L kan? Ah, ya betul. Ah, 10 minit tu untuk satu kamera. Untuk satu unit kamera, betul. Mhm. Pembungkusan dah 5 minit dan 9 minit untuk kamera K dan kamera L. Boleh faham soalan dia? Boleh. Okey. Jom kita cuba selesaikan. Berapa banyak, berapa bilangan kamera K dan L yang boleh dihasilkan dalam sehari? Alright, sebelum tu sekejap ya. Saya nak kecilkan skrin ni sekejap. Nak bagi ruang pada diri saya untuk buat soalan, untuk buat penyelesaian. Alright. Okey. Katakanlah X ni bilangan kamera K. Okey, dan Y pula bilangan kamera L. Okey. Alright, bermakna okey, nak memasang, proses pemasangan 10 minit untuk K dan 10 minit untuk Y. Okey, jadi dia punya ungkapan dia sudah tentulah 10X tambah 10Y. Okey, ini proses pemasangan. Ha, tapi bersamaan berapa? Okey, bersamaan berapa? Ha, itu kita tak tahu lagi. Dia kata satu kamera ni 10 minit. Kamera K ke, kamera L ke 10 minit. Tapi dia beroperasi selama 12 jam sehari. Bermakna kita kena ambil 12 jam. Didaratkan dengan 60 lah. Sebab 1 jam ada 60 minit. Okey, jadi bersama dengan 720 minit. Okey, boleh faham ni? Okey. Maknanya dalam sehari tu 12 jam tu, ha, maknanya dia boleh buat 10X dan 10Y. Ini jumlah kamera yang dia boleh pasang dalam sehari.
Okey. Okey, ini bahagian pemasangan. Bahagian pembungkusan pula sudah tentulah 5x tambah 9y. Okey, sama dengan berapa? Okey, 9 jam sehari bermakna dia boleh buat 9 darab 60. Iaitu 540 minit. Okey, ini boleh faham ni? So far? Boleh. Alright. Boleh. Okey, sekarang ni kita nak masukkan dia dalam bentuk matrix. Okey, jadi kita buat matrix 2 dengan 2 dulu. Mewakili 10 dan 10. 5 dan 9. Dan XY. Bersama dengan 720, 540. Okey. Kalau kita darabkan dua matrix ni. Dapat yang 10X. Kita dapat balik 10X tambah 10Y. 5X tambah 9Y. Bersama dengan 720 ataupun 540. Okey, fair enough. Okey, sekarang kita nak selesaikan masalah ni. Kita nak letak XY sahaja di sebelah kiri dan kita nakkan penyelesaian semuanya di sebelah kanan. Okey. Kita ingat lagi kita belajar apa dia formula dia? Lupa pula dah. A bersama dengan ED tolak. Jap. Saya tengok balik yang alamak. Ha ni dia. A darab AX darab sama dengan B. Okey. AX bersama dengan B. Bermakna X adalah bersama dengan A apa tu? Matriks sonsang A didarab dengan matriks B. Okey. Jadi kita nak cari formula untuk matriks sonsang. Kita buat macam mana? Kita buat mana dia formula dia. Ada lagi tak? Ha ni dia. A sonsang. Ha itu dia punya formula untuk A tolak 1. Saya letak ke mana? Sinilah. 1 per penentu. AD tolak BC. AD tolak BC. Kemudian D negatif B, negatif C, A. Okey. Samalah juga dengan ni. Kita nak tengok dia punya penentu dia berapa. Ha, kita ambil penentu dia. Ini matriks dia. 10, 10, 5, 9. Oh, 5, 9. Sekejap. Bukan 5 per 9 tapi 5 dan 9. Okey. A sama dengan 10. B pun 10. C sama dengan 5. D sama dengan 9. Jadi A, D tolak B, C sama dengan 10 darab 9. 10 darab dengan 9 tolak B, C. 10 darab dengan 5. Okey, bersama dengan berapa tu? 90 tolak 50 bersama dengan 40. Okey, itu nilai penentu 40. Jadi 1 per 40 darab dengan okey D. D bersama dengan 9, negatif B. Negatif B negatif 10 lah. Negatif C negatif 5 lah dan juga A sama dengan 10. Kemudian darablah dengan 720, 540 mengikut formula ini. Alright. Okey, so kita kiralah. 1 per 40 kita darabkan. 9 darab 720 tambah negatif 10 darab 540. Bawah ni negatif 5 720 tambah 10 540. Okey, bersama dengan berapa tu? Saya sambung di sini lah. Okey. XY sama dengan 1 per 40. Okey, guna kalkulator lah kita. Alright. 9 darab 720. Kemudian tolak 10. Sebab dia tolak 10 kan, jadi tolak lah. Tolak 10 darab 540. Bersama dengan 1080.
Okey. 1080. Okey, kita letak jawapan dia siap-siap. 1080. Alright. Next. Calculator. Negatif 5. Darab 720. Tambah 10 darab 540. 540 selalu tekan tak kena. 40. 1800. Alright. 1800, okey. Tadi darab bagi dengan 40. Okey, balik kalkulator tadi. First one 1080 bagi 40. 27. Dan 1800. 1800 bagi 40. 45. Okey. Jadi jawapan dia bilangan kamera K iaitu 27 dan bilangan kamera L sama dengan 45. Ini dihasilkan dalam sehari. Dihasilkan dalam sehari. Jadi macam itulah kita menjawab soalan persamaan serentak dalam bentuk matriks. Boleh faham ya? Boleh. Okey, jadi kita ada soalan. Cuba buatlah. Cuba buat eh. Ingat saja formula ni. Fahamkan dia. Alright, ini latihan 10. Oops, latihan 10 nombor 1 dulu. Satu kaji selidik telah dijalankan mengenai jualan dua jenis kari pap. Berinti sardin dan berinti kentang. Oh, dua-dua pun sedap. Dalam satu jam pertama, 24 biji kari pap berinti sardin dan 18 biji kari pap berinti kentang telah dijual dalam jam pertama. Dan jumlah jualannya 28.80 sen. Dalam jam seterusnya, 30 kari pap sardin, 14 kari pap kentang telah dijual dan jumlah jualannya ialah RM29.20. Hitung harga satu biji karipap berinti sardin dan satu biji karipap berinti kentang dengan menggunakan kaedah matriks. Okey. X, Y dia karipap kan? Ha, boleh. Ha, katakanlah X bilangan karipap. Apa bilangan karipap sardin? Y kari pap kentang. Okey, cuba buat dua persamaan serentak. Dua persamaan serentak X dan Y ni. Oh. 4X 24X. Plus Y. Ya, sama dengan. Dapat. Okey. Okey, ini persamaan pertama. Persamaan kedua. 30 X. Okey. Tambah 14 Y. Okey, bersama dengan? Dengan 29.00. Ya, betul. Okey, jom kita letak dalam bentuk matrik. Macam mana? Matrik 24. 18. Okey. 20. 30. 14. Alright. Darab dengan? X, Y.
sama dengan 28.80 29.20. Yes, betul. Okey, nak kita kena cari tu apa nama tu, penentu. Penentu. A. A sama dengan 4 B 18. Aha. D 14. A D tolak B C. A D tolak B C. 4 darab 384. -156. Negatif, eh? Negatif apa? 156. 156, eh? Okey. Saya minta kira lagi ni. 18 darab 30. Eh? Saya dapat lain, eh? Sekejap, sekejap, sekejap. Cuba kira balik penentu dia. Betul ke satu negatif 156? Saya dapat lain. Darab 14 tolak 18 darab 30. Saya dapat negatif 204. Ada silap mana-mana tak? Betul kan? Negatif 204 kan? Alright. Okay, negatif 204. Okay, teruskan. Okay, XY sama dengan? 1 negatif 204. Okay. Kemudian? Okay. 16. Ah, apa dia? 16. 16 mana ada 16? 16, 14. 14. 14. 14. Negatif 18. Okey. Negatif 30. Iya, betul. 24. Alright, good. Darab dengan apa? Darab 28.80. 29.20. Okay, good. Teruskan.
-1.-0.04. Okey. Batu -1.22.4. Okey. -1.63.2. Alright, good. So okay, good. So, harga? Dekat Pak Sardin. So, unit Kari Pak Sardin. Enam puluh sen. Okay. Okay, harga si unit Kari Pak Kentang? 80 sen. Siap. Okay, good. Tengok soalan nombor 2 pula. Akmal mahabir RM68 seminggu untuk menjalani kedua-dua sukan yang dinyatakan di bawah. Hitung tempoh dalam jam. Akmal berenang dan bermain badminton di kelab sukan dalam seminggu dengan menggunakan kaedah matriks. Nak kena ada pemasangan serentak macam mana ni? RM8 seminggu. Okay, dia main 10 jam seminggu tu, dia banyak juga tu. Untuk berenang dan bermain badminton di kelab sukan. RM8 sejam. RM8 sejam. Macam mana tu? Kena fikir. Dia 5 jam berenang, 5 jam main. Bukan 5 jam, dia kata RM8 sejam. Maknanya dia punya bayar, setiap jam dia bayar RM8 untuk berenang. Yalah, tapi dia kata dia menggunakan 10 jam seminggu. Yap. Campur dua-dua lah. Hitung tempoh dalam jam aku berenang dan badminton kalau tentukan. Katakanlah X tu apa dia? X tu? X berenang. X, okey. Bilangan jam? Bilangan jam. Jam berenang. Y, bilangan jam badminton. Badminton. Okey, so. Okey, macam mana? Persamaan serentak. Ini tough sikit ni. Kita tengok informasi yang ada, semua ada. Apa yang mula-mula sekali? Dia kata dia bermain 10 jam. Dia main 8. X tambah Y dengan 10. X tambah Y bersama dengan 10. Betul. Ini persamaan pertama. Satu lagi. Lagi. Lagi.
Satu lagi apa dia? Dia menghabiskan RM68 tu. Macam mana nak guna RM68 tu? Dan maklumat 8 jam, RM8 sejam, RM5 sejam. Tambah Y sama dengan 68, bukan? Tak, X tambah Y tu sama 10 kan? Yang pertama tadi. Sebab itu X tu bilangan jam dia berenang, Y bilangan jam dia main badminton. Jadi dia main 10 jam seminggu. Mana X tambah Y sama dengan 10 lah. Itu kita dah buat dah tadi. Kita buat sama yang pertama tadi. Yang nombor 2 ni, macam mana kita nak guna ni? RM8 sejam, RM5 sejam, jadi RM68 seminggu ni. 8X. 8X? X tambah 5X. 5Y. Ha. Sama dengan? Sama dengan 68. Ya, okay, ni dia. Dua persamaan ni. Itu yang kita nak. Alright, sekarang kita boleh guna matrix lah. Sekejap, saya nak kecilkan gambar ni sekejap. Alright. Matrix 1 1 8 5. Darab dengan x y. Ya. Sama dengan 10 68. Exactly. Okay, A apa dia? A1 8 5. Okey. Penentu AD tolak BC. Ini darab B 1 darab 5 5 tolak tolak B tolak B tolak 8 5 tolak 8 tolak penentu negatif 3. Alright, negatif 3, good. X, Y. So, X, Y sama dengan? 1 per negatif 3. Negatif 1. Negatif 8. Satu. Okay, good. Darab dengan 10, 68. Yes, betul. Darab 10, tambah 1, darab 68. Bagi darab 10 darab 68 ini Bye.
jadi negatif 18. Ya. Negatif 12. Ya, betul. Lepas tu bagi jadi X, Y sama dengan 6, 4. 6, 4. Okay. So, conclusion dia. Akmal. Berenang. 6 jam. Berenang selama 6 jam dan bermain badminton selama 4 jam setiap minggu. Alright, good. Dapat jawapan. Teruskan soalan berikutnya. 1 Komala dan Puan Lily pergi ke pasar untuk membeli betik dan pisang. Jadual di bawah menunjukkan berat betik dan pisang yang dibeli oleh mereka. Betik, Puan Komala betik 4 kg, pisang 2 kg. Puan Lily betik 5 kg, pisang 3 kg. Puan Komala dan Puan Lily membayar duit pembelian dua jenis buah ni. Hitung harga bagi 1 kg petik dan 1 kg pisang dan menggunakan kaedah. So, kita cari X dan Y apa dia? X dia petik. Harga petik. 1 kg. Kilo. Y? Y harga pisang. 1 kg. Kilogram. Okey, so persamaan dia? Ada X tambah Y. X saja. Jap. 4X. 4X tambah? Tambah 2Y. Sama dengan 26. Yes. Kemudian? X tambah 3Y sama dengan 35. Exactly. Okay, jom kita buat matrix dia. Persamaan dia. Kan sebentar. X tambah 2Y dengan 26. 5X tambah 3Y. Persamaan matriks dia 4, 2, 5, 3. Yes. Betul. X, Y. Yep. Sama dengan 26, 25. Yes, betul. Okay, A berapa? A 4, B 2, C5, C3. Okay, so A, D, B, C. A darab 4, 4, 12. Tolak B dan C terus 10, 11, 10. Sama dengan 2. Penentu dia 2. 2, penentu 2, yes. X, Y sama dengan 1, 2, 3, negatif 5. Yang belah sini. Negatif 2 kot. 2 eh? Berapa dia? Oh, dia negatif 5. Negatif 5. Itu baru 4. 4, okey. Alright.
dapat satu per dua tu 8 dengan 10. 8 dengan 10 betul. So, yang jadi bawah 4 dengan 5. Yes. So harga petik bilangan harga petik sekilo 4. RM 4 sekilo. Harga pisang. Harga pisang RM5 sekilo. Yes. Exactly. Okay, good. Teruskan. Nombor 4. Ada dua lagi soalan. Sebab berapa tempat parkir? Sebab mana yang berapa tempat parkir untuk kereta dan motosikal? Satu hari terdapat sejumlah 66 buah kenderaan. Parkir. Yes. Roda ialah roda. Bilangan roda. Hitung bilangan kereta dan bilangan motosikal yang parkir pada hari itu dengan menggunakan kaedah mungkin. Andaikan semua motosikal beroda dua. Semua motosikal beroda dua, tak ada betul yang empatnya. Kereta pula tayar empat lah. Kalau Mr. Bean punya kereta, dia ada tayar tiga. Jadi ini Mr. Bean tak ada duduk Malaysia. Dia empat tayar. 66 buah kenderaan. Ha, kata X apa dia? X ialah bilangan motosikal. Bilangan? Motosikal. Motosikal? Kereta lah, dengan kereta lah. Kereta. Y? Y dengan motosikal. Ha, okay. Okay, apa dia bersama serentak dia? Serentak dia X tambah Y sama dengan 66. 66, okey. Yang kedua? Kedua. Sekejap. Bisa, bilangan roda. Ada 190. 2. 2 X. 2 Y. X. 2 Y. 4 X. Oh, empat roda. Empat X. Empat X sama dua Y. Dua Y. Sama dengan? 190. Alright, good. Okay, matrik dia bentuk macam mana? Dia berbentuk, sekejap saya saling sekejap. X sama Y sama 4X sama 2 Y sama dengan matrik dia 1, 1, 4, 2. Okey. Dengan X, Y. Okey. Dengan 66, 160. Okey. A apa dia? A sama dengan 1.
1 B sama 1 C sama 4 D sama dengan 2. Penentu. Penentu E dalam D 2. A D 2 B C 4 4 betul. X, Y sama dengan 1 per negatif 2 dengan 2 masih tetap 4 negatif 1 1. Macam mana tu? Macam terbalik kan? Sekejap. Oh, dia tak. 2 DBC. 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 2 negatif 1. Ya. 4 1. Yes, betul. Dah dapatkan 66 190. Alright. Dapatkan 2 darab 66 tambah 1 darab 190. 4 darab 66 tambah 1 darab 190. 2 darab 66 2 darab 66 tambah 1 darab 1. Satu per dua, okay, negatif, negatif 58 dan negatif 74. Okay, so XY sama dengan XY sama dengan 29 37 29 37 37. Okay, jadi bilangan, bilangan, bilangan kereta 29 buah. 29 buah. Bilangan motosikal. Motosikal 29. 37 buah. 37 buah. Good. Very good. Okay. Last question. Cik Jeffrey dan Cik Tan masing-masing melabur di amanah saham P dan amanah saham Q. Seperti ditunjukkan dalam jadual di bawah. Cik Jeffrey 5,000. Dan saham P 5,000. Saham Q RM3,000. Cik Tan, mana saham P RM6,000. Eh, cik bilang mana saham Q RM4,000. Lepas setahun, Cik Tan memperoleh dividen sebanyak RM350 daripada pelaburan kedua-dua amanah saham kala, kala Cik Tan dividen sebanyak itu kadar dividen yang diberikan oleh amanah saham tidak amanah saham itu dengan faedah itu kadar dividen. Okay, X dan Y apa dia? X amanah saham kadar dividen kadar dividen kawan-kawan ada di amanah saham P. Amanah saham
Y amanah K amanah saham. Kadar dividen amanah saham Q. Amanah saham Q. Alright. Saman serentak. Saman serentak dia X tambah Y sama dengan 300. Ha? X tambah Y sama dengan apa? Jap, jap. Kadar dividen. Jeffrey memperoleh dividen sebanyak 30 pada pelaburan saham kedua. Okay, Encik Jeffrey dapat dividen daripada saham P tambah dividen dengan saham Q. Ya, yeah, P dapat 330. Siapa yang persamaan yang pertama? P tambah Q. P tambah Q. X tambah Y. X tambah Y. Macam ni? Kurang satu lagi? Lagi satu. Lima X. 5,000 X. 5,000. Bukan 5 X, 5,000. 5,000 X. Tambah. 5,000 X tambah 5,000 Y sama dengan 300. 350. 350. Next. 6,000 X tambah 4,000 Y sama dengan 440. Alright. Okay, sekarang kita boleh buat matrix lah. Alright, matrix siapa dia? Matrix dia 5,000 3,000 6,000 4,000. Darab dengan X Y sama dengan 50 440. Alright. Lepas so A 5,000 B 3,000 C 6,000 D 4,000. Alright. Penentu. Penentu. E dah. E D tolak B C. E lima tiga puluh 6,000. Ya Allah. Apa ni? Apa? Apa dia? Cikgu dah berapa? Dapat 2 juta. Haa, 2 juta. Betul lah saya dapat ni. Alright. Benda ni 2 juta. Ya. Yeah. Banyak ni. Lepas tu X Y dengan 1 per 2 juta 2 juta
4,000. Negatif 3,000. Negatif 6,000. 5,000. Alright. Jarak dengan 250, 440. Okay. Panjang tu. 80,000. Kemudian? Yo. 100. 100,000. 70,000, 700,000. Ha. Kau salah. Jap. Cuba kira balik. Negatif 6,000. Harap boleh mengusung. Itu negatif 6,000 tau, bukan 6,000 tau. Negatif 6,000. Ya. Darab 250. Bah 5,000. Darab 400. 700. Berapa? 700. 700? 700,000? Sekejap ya. Saya dapat 100,000. Negatif 6,000. Okey. Darab 350 kan? Betul kan? Tambah 5,000. Darab 440. Saya dapat 100,000 sini? Ya. Ha. Saya salah. Saya tulis 250. Ha. Okey, jadi berapa jawapan dia? RM80,000. 2 juta. 2 juta. 1 juta. 0.04. 0.04. 100,000 bagi 2 juta. 0.05. 0.05. Okey, bermakna dapat jawapan. Kadar dividen amanah saham P 0.04. Ya, kadar dividen amanah saham P ialah 0.04 ataupun kita sebut 4%. Kadar dividen Q amanah saham Q 5%. 5%, siap.
Okey, siap dah. Topik matrix. Ini last sekali, dah habis dah. Okey, sekejap eh. Okey, ada apa-apa nak tanya tak sebelum kita tamatkan topik matrix ni? Tak ada. Okey, tak ada. Sekejap eh. Saya nak buka satu yang lain pula. Kita nak start. Kita ada masih lagi 25 minit. Okey. Sekejap eh.